Hello, assalamualaikum semua. Jumpa lagi dalam sini Pak Haris channel. Hari ini resipi kita adalah Warabi Mochi, iaitu sejenis makanan tradisional orang-orang Jepun, dessert tradisional diorang, sangat sedap, lembut, ini dalam kita dah potong. Ini sangat lembut, mudah cara membuatnya. Kita makan pun tak jemur, rasa sekali pasti nak lagi. Okey. So mari kita lihat bahan-bahan dan cara membuatnya. Okey, bahan-bahannya: tepung pulut, tepung jagung, susu segar, butter, gula dan sedikit pewarna. Okey, cara dia, masukkan tepung pulut, masukkan tepung jagung, masukkan gula, masukkan susu segar, masukkan sedikit warna merah, kacau sebati. Okey, sekarang kita dah sebati semua, kemudian kita tapiskan masuk dalam loyang, Okey, sebab selepas ni kita akan kukus, tapi semua. Kemudian kukus, kukus lebih kurang 20 minit, ataupun sehingga masak, Okey, sekarang kita nak tengok dah masak ke belum, Okey, sekarang dah masak, tutup lagi. Okey, kemudian masukkan butter tadi. Kemudian gaul sebentar, biar butter tu nak bercampur. Okey, bila butter dah cair dan dia dah sebati, okey, rehatkan sekejap sehingga dia sejuk, sebab selepas ni kita akan uli dia, biar dia sejuk sekejap, Okey, sekarang kita nak uli, Kita ada tepung jagung yang telah disangai dan juga tepung kacang hijau yang telah disangai dan letak sedikit gula aisin, Nanti kita nak taburkan, Sekarang kita nak mula uli, Adunan tadi keluarkan. Uli guna tangan, uli sampai betul-betul butter tu mencampur, sehingga dapat adunan begini, butter tu dah betul-betul bercampur. Kemudian kita masukkan ke dalam perek macam ni, sebab lepas ni kita akan sejukkan dan akan potong, lepekkan, Okey, kemudian sejukkan lebih kurang 1 jam ataupun terpulang, kalau dah sejuk 30 minit pun dah boleh potong, tapi sebaiknya eloklah 1 jam, sejukkan dulu. Okey, sekarang Warabi Mochi kita dah sejuk, so kita nak potong. Sebelum potong, kita nak tabur dulu dengan tepung jagung dan sedikit tepung
kacang hijau ya. Kemudian sekarang kita dah boleh potong ya. Potong dia senang je. Cepat memanjang dulu ya. Bismillah. Potong lagi. Okey, dah siap potong. Kadang kita potong kecil-kecil ya. Okey, buat ni selesai. Okey, sekarang kita dah siap gaul semua ya. Tapi banyak sangat di tepung ya. Okay, cara dia kita kena ayak dulu ya. Masuk dalam ayak macam ni. Tapi kalau macam tu, biar tepung dia keluar ya. Okey, dah sudah. Bolehlah kita hidangkan ya. Okey. Warabi mochi ni sangat sedap ni, lembut sangat. Kita boleh juga letak green tea ya. Macam-macam kita boleh letak flavor dia punya balut tu. Tapi hari ni saya gunakan kacang hijau ya. Dia sangat lembut ni, seperti nanti kalau kita tarik tu, sedap sangat rasanya. Okey. Sedap. Okey, yang itu dalam dia kita dah potong ya. So, terima kasih kerana menonton. Selamat mencuba ya. Jangan lupa like, comment, subscribe and share. Okey, bye.